Okay, uh, sekali lagi Assalamualaikum, good morning, selamat bertemu kembali dalam kuliah online kita uh, Alhamdulillah, hari ni kita akan uh, sambung sikit lagi habiskan dengan 3.2 And then kita akan masuk 3.3 Baik, uh, sebenarnya untuk 3.2 ni saya dah uh, explain dalam recording lecture hari Khamis lepas So nanti awak boleh tengok video dia, Sorry sebab saya post lambat Uh, so data type operator expression eh okay. sebenarnya benda-benda ni benda yang uh, Terlalu selalu jumpa jugalah eh right. variable, constant, kemudian syarat penamaan variable, reserved word apa semua ni. Kita okay, tengok-tengok video yang saya dah post semalam. Uh, semua saya dah explain sampailah kepada data type. Okay, kita data type, kemudian uh, operation. Okay. untuk operation kita ada Uh, Arismatik, uh, relational, logical, semua saya dah explain. Baik, cuma saya nak uh, perbetulkan fakta sikit. Kalau dalam sebelum ni pun saya ada uh, salah bagi fakta tentang uh, remainder dan nombor perpuluhan eh, dan double. Okay, so kalau awak tengok dalam video sebelum ni dan dalam video semalam pun saya uh, saya kata, saya ada mention bahawa untuk remainder tak boleh pakai, uh, untuk uh, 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 double tak boleh kita gunakan remainder eh tak boleh guna modulus untuk double sebenarnya boleh okay. baik saya explain sikit eh baik kalau untuk uh, saya explain kat sini eh segi ruang kosong nak explain Okay, kalau untuk uh, modulus biasa Ya, saya explain dekat sini lah. Saya buka satu note eh. Okey. Kalau sebelum ni kita cara biasa punya modulus, kita bahagi nombor integer. Contoh katalah 5 bahagi 10. Okey. Kalau 5 bahagi 10, dia takkan habiskan. So dia akan jadi macam mana? Macam tu. So, jawapan jawapan dia adalah kosong. Tapi kalau kita pakai modulus, dia akan ambil jawapan dia adalah 5. Maksudnya kalau kita buat uh, 5 modulus 10. So jawapan ni kita akan dapat 5. Okay Baik. Kalau uh, salah satu antara dua nombor ni, sekarang ini adalah nombor integer, ini pun nombor integer, nombor bulat. Tapi kalau salah satu atau kedua-duanya adalah nombor a uh, double contoh 5 modulus 10.0 Okey so sebenarnya dia boleh selesaikan a uh, dia akan ambil baki juga dia akan buat macam ni juga tapi jawapan akhir dia akan jadi 5.0 Sama jugalah kalau 5.0 modulus 10.0 pun sama juga jawapan dia 5.0 So baki ni dia akan jadi perpuluhan. Tapi jaranglah kita pakai modulus dengan perpuluhan sebab kita nak baki orang nak perpuluhan kan. Eh? Okay. So biasanya kalau kita nak kita nak kira remainder apa semua ni kita akan guna untuk integer lah dengan integer. Okay. Jelas eh. So bila-bila ha, awak tengok kalau awak tengok nota tu. Ha, so sebenarnya untuk uh, modulus ni boleh juga kalau kita nak gunakan pada nombor perpuluhan. Okey. Ha, nah, kalau perpuluhan dengan dapat jawapan baki dia perpuluhan lah. Baik, jelas eh. Okey. So, kalau itu kita terus sambung. Uh, untuk kuliah yang selas ni saya stop sampai sini. Okey. Sampai logical operator. So tinggal sikit lagi untuk 3.2 ni. Kita nak sambung dekat situ. So, nanti awak tengok eh video tu. Yang hari Senin tu pun baru 10 orang tengok. Ha, kita ada 80 orang ha, tengok nanti. Sebab tu uh, saya lebih prefer kita buat meet secara langsung macam ni. Senang. Kurang-kurang pun ha, ni ada 45 orang yang masih yang tengok dengan saya. Kalau nak harap tengok video YouTube ni, hmm, tak tahulah. Baik. okay, so kita teruskan eh. Boleh dengar? Boleh, sir. Boleh, baik. So, ha, ni dah dah dah, dah nak ujung-ujung dah lah. Nanti awak tengok video tu eh. Baik. Uh, selain daripada kita ada operator. So, ni operator lah. Okay. Kita ada arithmetic operator. Relational operator. Logical operator. Arithmetic operator ni dia memang calculation kita kata matematik yang melibatkan nombor biasa lah. Eh. Yang mana yang kita buat calculation. Tambah, tolak, darab, bahagi, modulus. Oke, okay. cuma bila mat darab dengan bahagi dengan modulus ni kena hati-hati dengan nombor integer ataupun double. Sebab kalau bahagi kalau bahagi ni kalau integer integer dia tak habiskan. Eh, dia ambil dia punya quotient sahaja. Ha kena hati-hati. Baik, kemudian relational operator ni dia adalah operasi di mana untuk kita compare. Contoh kita compare sebelah kiri dengan sebelah kanan. Contoh 61 kecil daripada 62. So, hasil daripada relational operator ni adalah true false. Kalau calculate, uh, arithmetic operator, hasil dia adalah calculation lah, value lah. Tapi kalau relational operator, hasil dia adalah true false. Jelas Eh? So, dia compare. Sama ada lebih kecil, kecil sama dengan, besar sama dengan. Yang ni equal to. Yang ni not equal to. So, yang ni maksud dia equal to. Dia compare kiri kanan eh. Ha, nah, ni not equal to. Okay. Baik. Kemudian yang yang ketiga adalah logical operator. Logical operator ni dia macam logic gate punya operator lah. Eh, kita ada not and dengan or. So dari segi dia punya rule dia sama macam not gate, and gate, or gate. Fungsi dia untuk kita nak combine antara dua apa nama ni expression atau lebih. Okay. So itu tiga jenis kategori operation yang kita akan guna dalam programming lah. Baik. Sambungan sikit lagi, other operators uh, yang ni sebut sebagai unary operators. Uh, plus plus minus minus. Baik. Uh, so yang ni pun uh, mungkin awak akan jumpa kalau awak search mana-mana Java file ataupun mana coding mungkin awak akan jumpa benda ni dan kebiasaan juga kita akan pakai benda ni dalam uh, looping eh dalam looping mesti kita pakai juga so cuba tengok eh dia punya maksud ni ada ha, dua eh sama-sama ada macam ni plus plus a ataupun a plus plus okey tapi maksud unary operator ni maksud dia dia accumulation ataupun dia dia punya operasi dia pertambahan atau pengurangan satu Maksud kalau case plus ni dia tambah satu. Dia bertambah satu. So dia sama maksud macam ni. A, A plus one. Ha, macam kita pakai dekat counter. Uh, dekat increment untuk counter dalam looping kan. Okay. Maksud dia increment the value of variable A by one. So kita akan tambah satu, tambah satu, tambah satu dan, dan seterusnya lah. Itu maksud untuk generic operator plus plus. Kalau minus minus maksudnya dia akan A, A tolak satu. Maksudnya dia akan sentiasa tolak satu, tolak satu, tolak satu dan dan seterusnya lah. Setiap dia jumpa statement ni dia, dia tolak satu. Okay. Boleh faham eh? So untuk unary operator plus plus dia increment by one. Untuk unary operator minus minus dia decrement by one. Okay. Memang by one sahaja kalau case ni. Kalau kita tulis macam ni lah. Plus plus A ataupun A plus plus. Baik. Saya explain sikit ya. Eh. Baik. Dia ada beza antara uh, plus plus A dengan A plus plus. Okey dia ada beza. Kita nak apply pun cara dia berbeza. Baik. Nanti awak boleh cuba tengok dalam uh, tulis coding dia. Eh. Okey cuba kalau tengok. Cuba tengok program ni. Dia kata uh, coding dia. Eh. Dia kata okey. So dekat sini X sama dengan 10. Kemudian system.out.println X plus plus. Okey sekarang ni dia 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 akan output dia output apa dia output uh, opera, unary operator dalam dalam argument output ni x++ okey maksud x++ ni dia akan ha ni specialnya unary operator ni dia berbeza dengan x x plus 1 kalau x x uh, x sama dengan x plus 1 walaupun dia tambah 1 tapi dia punya kita kata implementation dia berbeza okey apa beza kat mana kalau macam ni, X plus plus, apa yang dia buat? Dia akan uh, apply plus plus ni. ni. Dia akan apply selepas statement ni. Maksudnya kalau tengok, output yang keluar sekarang adalah 10. Okay? ni output yang keluar ni. Sebila so, bila dia print value X plus plus, output yang keluar 10, bukan 11. Kenapa bukan 11? Sebab bukan kita tambah 1 ke? Ingat, dia akan apply selepas statement tu. Maksudnya selepas statement ni, automatik barulah nilai X jadi 11. Tapi sekarang dia output X yang lama dulu. Ah ha, tu dia pening sikit kalau kita pakai universal, ni. Tapi kalau awak faham tak ada masalah. Okay, faham eh? Dia akan print value X dulu. Okay, saya padam dulu. Apa yang dia buat, dia akan print X dulu. Kemudian baru dia tambah satu pada X tu maksud dia. Selepas tu baru dia tambah satu. Boleh faham eh? Boleh faham nak sampai sini? Statement yang ni, line ni? Boleh faham tak? Boleh sah. Okay. Selepas statement ni, selepas line ni, katalah ni line pertama, ni line kedua. Okay, untuk line kedua ni, ni line kedua output tu lah. Selepas line pertama, selepas dia print X 10, kemudian ditambahkan tambahkan 1 pada X, X jadi 11. Eh, tapi dia tak print, dia print 10 tadi lah. Kemudian dia jumpa pula sistem print plus plus x. Okey. Beza dia kalau tadi dia buat dulu baru dia apply satu, tapi sekarang kalau plus tu di depan dia apply dulu baru dia keluarkan value x tu. So, kalau tadi dia print dulu baru dia apply sekarang bila plus plus di depan dia apply dulu. So tadi last 11 kan. So sekarang bila plus plus x ini dia tambahkan satu dulu jadi 12 baru dia output. Okey, tu beza dia. Maksudnya kalau plus plus A ni dia akan tambah dulu. Tambah satu dulu macam tu. Ha. Kalau yang ni dia akan uh, kalau nilai A ni dia akan papar Kalau dia buat apa dulu Lepas statement tu baru dia tambah Okay. Macam dalam kes ni dia output lah. Tapi kalau dia semata-mata A++ saja dia terus tambah lah. Nanti saya akan tengok contoh. Nanti biasanya kita akan jumpa banyak benda ni kita akan jumpa dalam looping punya increment. Eh, kita boleh pakai. Sebab kita plus one. Okay. Untuk X minus minus sama macam X plus plus. So, dia akan, macam kes ni dia selepas tu. So, dia akan value-value asal dulu, kemudian baru dia tolak. Mana-mana tolak satu. So, nampak tak? Value X kita yang sebelumnya adalah 12. So, dia akan print 12. Output dia yang keluar adalah 12. Lepas tu baru dia tolak satu jadi 11. Boleh faham eh? Kemudian, jumpa lah statement yang berikutnya pula. So, statement ni dia akan print minus minus X. So dia akan tolak satu pada X dulu baru dia print. So value akhir X tadi adalah 11 sebab sebab dia dah minus. Asalnya dia keluar 12 tapi dia minus jadi 11. Kemudian dia minus dulu jadi 10 baru dia print. So output yang keluar adalah 10. So output dia 10, 12, 12, 10. Boleh faham eh? Biasa kita pakai kat mana? Ha, selalunya jarang lah kita pakai apa nama ni macam case unary ni awak kena hati-hati kita nak pakai mana satulah kita nak pakai plus plus a ataupun a plus plus eh nak letak di depan atau di belakang sebab dia punya implementation dia berbeza biasanya kalau untuk uh, looping counter nanti kalau agak susah kita pakai macam biasalah x x plus 1 macam ni tapi kalau awak faham nak pakai x plus plus ataupun i plus plus ke tak masalah boleh okey jadi, contoh saya akan tunjuklah bila jumpa saya akan tunjuk nanti Okay, itu unary operators. Uh, kemudian dia ada banyak lagi lah. Eh? Assignment operator. Uh, contoh, kalau macam simbol sama dengan, kalau satu saja macam ni, ini maksudnya kita assign A sama dengan B. Maksudnya, kita, cara baca dia, kita assign B kepada A. Okay, sebelah kanan ke sebelah kiri. Maknanya value B kita letak dekat A. Itu macam tu. Itu maksud dia. Okay, but. Kemudian operator ni cara kita tulis dalam Java lah. Eh. So kalau kita tulis macam ni. Ha, tengok ni. A plus sama dengan B. Okay. A plus sama dengan B. Simbol dia ni. Yang ni sama maksud macam A sama dengan A tambah B. Okay. So mungkin awak jumpa A dia tulis macam ni. A plus minus 1. Eh plus minus pula. Plus equal 1. Maksudnya A, A tambah 1 juga lah. Ha, tulis 3 cara boleh tulis. Tapi again kalau agak-agak rasa -agak macam takut keliru dan sebagainya. Kita pakai cara biasa lah. A sama dengan A tambah 1. Itu cara paling simple, paling mudah kita faham. Okay. Ha, kalau minus equal masuk dia A tolak B. A, A tolak B. Maksudnya value untuk A yang baru adalah value A lama tolak B. Tu masuk dia. Sama lah atas ni. Value untuk A yang baru adalah A value lama tolak eh, tambah B. Jadi cara kita nak baca assignment expression ni. Eh? Okay. Boleh? Ha, contoh kalau tengok dekat sini. Okay, identify the value of variable var and a after the following consecutive java statement. Okay, ingat kita tengok statement one by one. Dia beratas eh. So, line yang pertama. Kita a sama dengan 4. Kemudian integer var. Okay, so dekat sini kalau tengok kita ada satu variable a. Value dia 4. Kemudian variable var. Ni tak ada value. Dia just uh, declare sahaja. Kemudian, uh, tengok kat sini. Kita var sama dengan a. So bila var sama dengan a, ingat dia adalah assignment statement. Assign sebelah kanan ke sebelah kiri. So value var sekarang ni akan ambil value yang sama dengan a. So var akan jadi empat. a masih lagi empat, tak berubah. Okay, kemudian var sama dengan plus equal a. Maksudnya var var tambah a. Maksud dia, so kalau var tambah a, dekat sini akan jadi lapan. Empat tambah empat, betul? A tetap juga 4. Tak berubah. Ha, kalau kat sini. V sama dengan minus. Uh, v uh, tolak A lah maksud dia. Okay. Kita ambil value terakhir V berapa? Sekarang value terakhir V adalah 8. So 8 tolak A 4. 8 tolak 4 dapat 4. So ini pun masih lagi 4. Ha, itu cara kita nak. Trace value untuk kita punya variable. Baik. Right. Ha, tengok soalan suruh pula. Identify the value of variable A, B, result 1, result 2 after the following consecutive jawapan statement. Okey, dia kata mula-mula A sama dengan 12, B sama dengan 12. Dua-dua adalah integer. Kemudian result 1, result 2, ini pun integer. Okey. baik. tengok statement dia kata result 1 sama dengan plus-plus A. Okey, bila plus-plus A, plus di depan. So dia akan tambah satu dulu kepada A baru dia assign kepada result 1. So, itu cara kita baca. Kalau A++ plus plus dia ambil value A dulu selepas tu baru dia uh, tambah value. Sebab tu binary operator ni kalau plus plus mana-mana dia kena pening sikit. Eh. Okay. So apa value untuk A uh, untuk result 1 sekarang ni? Result 1 sekarang akan jadi 13. Okay sebab 1 tambah 12. A masih lagi 12. B masih lagi 12. Result tu sekarang ni tak ada value. So kosong. Sebab dia tak ada value lagi. Dia tak sign lagi. Okay. So dia null. Dia maknanya variable tu tak ada value lagi lah. Baik. Kemudian line 4. Result tu sama dengan minus minus B. So minus minus B dia tolak 1 dulu. So tinggal 11. So ni masih lagi 12. Ni 12. Ni 13. Okay. Kemudian A sama dengan A tambah B. So A tambah B adalah 12 tambah 12. So, A sekarang kerja 24. So, B masih lagi 12. Result 1, 13. Result 2, 11. Okay. Kemudian, result 1 sama dengan A tambah B. So, result 1, A tambah B. So, result 1. A tambah B, so 1, A tambah B 24 tambah. Tengok value yang terakhirlah. So, tengok value yang sebelum ni lah. Jangan tengok value awal. Okay. So, value sebelumnya adalah 24 tambah 12. 3, sorry. Result B. So result B uh, result 1 akan jadi 36. Okay. So yang lain ni masih lagi tak berubah. Baik. Boleh faham eh. Boleh tak sampai sini? Boleh sir. Boleh. Okay. Alhamdulillah. Baik. Tak boleh tanya tau. Tak kisah-kisah. cepat pula. Alright. And then. Uh, of course, bila kita nak evaluate, kita nak selesaikan uh, expression yang melibatkan mungkin ada lebih dari satu operator Kita kena pertimbangkan dia punya keutamaan dia, precedence dia okay? Samalah macam kita evaluate logic, uh, kita kat boolean punya expression sebelum ni kan okay? So dia ada, dia punya Uh, sama lah macam matematik biasa pun kita ada keutamaan kan buat sebut apa board mass ke kurungan apa semua darab darab bahagi dulu buat dulu kan so sama juga dalam kita nak evaluate expression dalam programming untuk untuk proses lah untuk nak uh, buat pengiraan dan sebagainya so ini dia punya table untuk precedence dia lah keutamaan paling tinggi adalah kurungan uh, kemudian unary ya uh, unary increment ataupun unary decrement kemudian unary plus minus kemudian logical not And then multiplication sampai lah last kali apa nama ni assignment statement. Yeah. So kena kena apa nama ni uh, tengok dan hap, kena hap, ingat jugalah eh, dia punya operator uh, presiden ni. Okay so bila kita evaluate value ikut pre, uh, presiden contoh uh, 3 tambah 4 darab 4 lebih besar pada 5. Kemudian darab 4 tambah 3 bagi 1. So, apa solution dia? Of course, kita akan buat apa dulu? So, keutamaan sekarang adalah pada kita punya kurungan ni dulu. Okay. So, selesaikan kurungan dulu. So, jadinya dia akan jadi 3 tambah 4 darab 4 lebih besar pada 5 darab. So, yang ni akan jadi 7 tolak 1. Okay. Kemudian kita nak buat apa? Okay, sekarang ni kalau tengok dia ada dua um, darab. So, kita akan selesaikan darab ni dan kita akan selesaikan darab dan darab ni. Okey So, 3 tambah 16 lebih besar daripada 5 darab 7, 35 tolak 1. Okey Kemudian, okay, antara plus dengan lebih besar ni, okey plus lebih tinggi presiden dia. So, kita akan selesaikan kiri kanan ni. So ini akan dapat 19 lebih besar daripada 34. So ha, ah, yang ni kalau macam ini dia punya result dia true false lah. So adakah 19 besar daripada 34? So false. Jawapan ni adalah false. So, itu cara kita nak selesaikan expression ni. Okay. So ha, ah, ini pun awak kena practice lah. Eh. Biasanya kalau soalan selalunya so, akan tanya juga macam ni. Dia kata Selesaikan. Solve the following expression. Ha, macam ni lah. So dia suruh kita selesaikan. Contoh yang pertama ni 3 tambah 7 darab 2. Ha, berapa dapat jawapan ni? 3 tambah 7 darab 2. Ini kalau tak lajar tahu jawab ni ketuk kepala sendiri. So of course ni akan dapat 17. Selesaikan darab dulu. Eh, 14 tambah 3. Okay yang ni Of course kita selesaikan bahagi dulu. Okey, ha. tapi bila bahagi ni kena hati-hati sebab sekarang ni dia bahagi apa ni? Ha, ni kena hati-hati ya, -hati, eh. sebab dia nombor integer. 9 bahagi 3, dua-duanya adalah integer. So bila 9 bahagi 3, ha, kena check adakah dia ada baki tak tak baki. So ha, 3 kali 3, 9. Okey, dalam kes tu tak masalah. So kita akan dapat 3 tambah 12 bagi 4 pun Memang tiga juga. So dapatlah enam jawapan dia. Tapi kalau in case ada baki, kita ambil operan sahaja. Kalau integer bahagi integer lah. Okay. Dia faham kan? Eh? Baik. Ha, modulus. So modulus kita ambil baki dia. So selesaikan. Enam modulus empat. So satu kali empat baki dua. So kita dapat dua. Dua tambah satu. Ni kan dapat Tiga. Okay, begitulah Kita selesaikan Sampailah ha, Kalau melibatkan Ada Relational operator Eh Ni relational operator Yang ni uh, Logical operator Ni pun relational So bila expression tu Dia melibatkan relational Haa uh, Ataupun Logical operator Hasil akhir dia Mesti true false lah. Bukan value eh Bukan Aa, nilai apa-apa. Nilai dia sama ada true, false, satu atau kosong. Tapi kalau untuk aritmetik sahaja, macam dalam kes ni semua ni aritmetik, sampai sini aritmetik. So, yang ni memang output dia adalah value lah, ataupun result dia adalah value lah. Kalau yang ni result dia true ataupun false. Okay, jelas Eh? Baik. Uh, So ha, ni macam ni lah uh, kita nak convert daripada apa nama ni arithmetic expression matematik biasa kita nak convert kepada java statement kena tahu cara tulis dia. Okay. So dalam java statement tak ada pecahan macam ni. So kita kena divide pakai kan slash biasa lah. Maksudnya kita kena buat 25 bahagi 4 kurung dulu kemudian baru tambahkan dengan 36 bahagi 5. Okay. Ha, kemudian untuk ni, dia tak ada kuasa. Kita kena pakai 3 kali 3x sudah ya. Eh. So 3 kali x kali x kemudian tambah 5. Ha, ni kalau tak kurungan pun boleh, tak tak pun boleh. Sebab automatik dia akan buat yang ni dulu. Darab dulu baru tambah. Okay. 65 tambah 9 tolak 4. Ha, ni biasa je lah. Baik. Okay. Seterusnya, ha, yang ni kita, kita tulis lah. Ha, dalam Mali pun awak dah buat lah saya rasa. So, so tak ada masalah. Contoh macam mana kita nak tulis ni. So of course bila B kuasa 2 kita akan B darab ha, star. Dalam Jawa B darab B. Kemudian tambahkan dengan 4 darab A darab C. Okay. Untuk belakang ni awak letak kurungan boleh tak letak pun tak apa. Sebab automatically memang dia akan darabkan dulu baru dia tambah dengan B darab B. Eh? Okay. Boleh tak untuk tulis expression ni? Boleh? Ha, agak boleh buat? Boleh ni. sir. cuba buat ni, eh. Boleh nak convert ni kepada uh, ni. Okay. So ni soalan praktis je lah. Okay, dia kata apa dia? Write Java statement to complete the following process. Declare x and y as integer variable. Then initialize x to 4 and y to 10. But bila dia kata declare, maksudnya kita nak create variable tu. So bila kita nak create variable, kita kena mention dia punya data type dan nama dia. So, dia kata sekarang ni kita ada X dan Y jenis integer. So, suggest integer X. Kalau sama, kita boleh sekalikan. Okay, ni declaration. Eh, kalau awak nak separate, dia akan jadi integer X semicolon, integer, ah ada space lah. Eh, rapat-rapat pula. So, kalau nak dua line lah, integer X semicolon, jangan lupa semicolon, integer Y semicolon dua baris. Tapi kita boleh combine jadikan satu macam ni, satu baris. Kita gunakan koma untuk pisahkan dua variable. Okay, ini declaration, maknanya kita create variable tu. Okay, so ni initialize. Ini, ini maknanya kita bagi value awal untuk dia, bagi value kat dia. So, bila bagi value, kita buat macam mana? Selepas kita dah declare, kita bagilah. So, x sama dengan 4, koma, kita combine lain eh. Sebab tag sama boleh combine ataupun uh, statement yang sama kita boleh combine ataupun awak separate lah x sama dengan 4 koma kemudian y nak senang saya separate lah saya pun selalu kalau ni saya separate supaya tak keliru so x sama dengan 4 y sama dengan 10 semicolon ha siap yang ni kita declare yang ni kita initialize okey bagi value awal initial value untuk untuk variable boleh juga kalau kita nak combine terus. Kalau kita nak combine terus, kita buat macam mana? Biasanya kalau ada value ni, kita declare dan initialize terus. So, kalau declare dan initialize, kita buat macam ni. Integer X terus bagi value. Sama dengan 4. Ha, kalau saya nak combine, Y sama dengan 10. Barulah semicolon. Okay. So, ni cara kita terus declare dan initialize value. Boleh faham eh? Okey, seterusnya evaluate arithmetic expression. Ha, soalan ni nanti awak cuba buat lah. Eh. Okay. Kita tengok satu contoh. Okey, 3 tambah 7 darab 2. Okey, so apa output dia? Untuk statement output yang pertama ni, kalau tengok, ha, awak kena terus. Tengok ni, yeah. yang ni dia dalam double quote. Nampak tak? So, dia keluar, kalau dalam dalam double quote ni, dia keluar message. So, output yang keluar adalah 3 tambah 7 darab 2 sama dengan. Itu apa yang keluar dulu. Ha, kemudian baru dia keluar argument ni. Dalam kes ni dia kira dalam output. Dia kira dekat statement tu terus dia output. So 3 tambah 7 darab 2 juga 14 So dia akan keluar macam tu output dia. 17. Okay. Boleh faham eh? Okay tengok yang last sekali. So output yang likely lah akan keluar 3 tambah 4 equal equal 8 sama dengan. Okay, kita selesaikan. So macam ni apa yang dia buat? Ingat. Uh, bila macam ni dia akan keutamaannya tambah dulu. Tambah dengan equal equal ni. Kita tambah dulu. So akan dapat 7 equal equal 8. So sekarang ni yang ni dia compare. Dia check. Adakah sebelah kiri sama dengan sebelah kanan? Okay. So. Ha, let's check. Sebelah kiri sama, sama Sama ke? 7 dengan 8 sama? Tak. So, bila tak sama, dia keluar. False, eh. False, semua kosong lah. Keluar false ni. Eh, false. Semua kosong. Okay. Boleh, eh? Baik. So, ni, construct simple program. So, ni awak dah, dalam malipo awak dah buat program dah kan? Okey, kalau tengok contoh program ni, apa yang dia buat? Dia print number entered. So dia akan paparkan balik number yang kita masukkan sahaja. Okey. Baik, sekali lagi lah. Yang ni import class import untuk scanner object. So setiap kali bila kita ada input kena letak benda ni lah. Nah, kalau awak tengok, nah, siapa yang dah tengok kuliah yang hari Isnin lepas, ada benda ni, input statement eh okay. okay. kemudian baik so dia create input nama reader punya so, ini prom message kemudian integer number okey so dia kata enter a number prom message kemudian dia read dia letak dekat number nampak eh yang ni dia buat uh, declaration ni sekali dekat input punya statement lepas tu dia letak integer kat depan kalau biasanya kalau saya saya prefer letak di atas So maksudnya saya akan declare dulu dekat atas ni integer number and then dekat sini tak payah dah lah. Macam tu. Ha, pun boleh juga. Eh? Okay. Right. Baik. So dia keluar output dia you entered number. So kalau kita masuk number 10 dia keluar output dia you entered 10. Okay simple. Add to integers. Ha, ni dia punya uh, ni dia. So dia declare integer first 10, integer second 20, sum sama dengan first tambah second. So the sum is 30. Senang je semua ni. find quotient and remainder. Okay. So dividend sama dengan 25. Divisor sama dengan 4. So bila quotient sama dengan dividend bahagi divisor. So 25 bahagi 4. kita pun buat lah kat sini sikit. 25 bahagi 4. Okay. So kalau bagi 4, kita akan dapat a uh, berapa? Uh, 6 kali 4 24. So bagi 1. Okey. So kalau bahagi biasa eh quotient dia bahagi betul Ni bahagi biasa. So inilah dia akan ambil jawapan ni. So dia akan dapat quotient ni 6. Remainder dia akan ambil yang ni. Okey. So dia keluar quotient sama dengan 6, remainder sama dengan 1. Okay, senang dia semua ni. Ha, check even or odd. Okay, tengok dia punya coding dia, dia punya statement dia. Eh. Okay, ni dia read, scanner, reader, new scanner, system dot print number from any message, a uh, prompt message. So ini input dia. Okay, so dia akan read number, mana eh, 6. Contohnya so, dia check. Okay, Ni selection punya punya bentuk eh. Ha, cara banyak nanti. ni selection. Nampak tak? So, dia check. Adakah 6 modulus 2 sama dengan kosong? Maksudnya dia check. Adakah number yang kita masuk tadi bila bahagi kosong tak ada baki? Tu masuk dia. Eh sorry, bila bagi kosong lah. Bila bahagi 2 tak ada baki. Contoh, katalah number yang kita masuk ni number 10. Eh, user masuk 10. So dia check adakah 10 bahagi 2 ada baki ke tak tu masuk dia. Baik, so 10 bagi 2, yes, tak ada baki. Maknanya dia punya baki dia, modulus dia adalah kosong. So bila betul, dia akan print 6, kemudian is even. So dia keluar 6 ni adalah 10, 10 ni message, dia akan keluar jawapan dia, 10 is even. Ni kalau 10 lah nombor dia. Okay, kalau dia masuk nombor 5, contoh dia, nombor tu 5, so dia akan salah dekat sini, dia akan pergi else. So dia keluar 5 is odd. Macam so, cara kita nak check odd or even? Okay. Baik. And last one, check vowel or consonant. Okay, sekarang ni nak check adakah nombor karakter huruf yang kita masukkan ni dia dia adalah uh, uh, huruf vokal ataupun huruf konsonan. Baik. Kalau tengok dekat sini, simple sahaja. Okay, yang ni dia tak input. Dia terus declare CH ni, char, jenis char, nama dia CH. Dan dia declare value dia adalah I. Nampak tak cara dia declare, dia gunakan single code. Untuk char, kita gunakan single code. Untuk string, double code. Eh? Okay. Baik. So, ni dia check. Ha, tengok, kalau tengok cara dia check, cara dia condition dia tulis ni panjang. Sebenarnya dia combine ni. Nampak tak? Ini or ni. Ini maksud dia or. Eh. Ha, dia punya straight apa nama ni? Dia panggil apa ni? Straight apa nama slash kan? Slash lurus ni. okay So slash lurus dua ni maksud dia or. So dia akan check adakah a uh, cha ni, uh, CH ni sama dengan A. Kemudian ataupun CH ni sama dengan E ataupun sama dengan I ataupun sama dengan O ataupun sama dengan U tu maksud dia check. Dia check terus 55 tu, A-I-O-U. -E kalau sama mana-mana, sama, dia akan print vowel. Terbaliknya, kalau salah, dia print konsonan. Okay, tu cara simple, uh, uh, kita kata, uh, cara paling mudah lah untuk kita nak write program, untuk nak check sama ada karakter yang kita set ataupun yang user masukkan. Kalau user masuk, kita input dulu lah. Kita set lah input. Sama eh. mana nak check, dia adalah konsonan ataupun Bawal. Okay. Baik. Habis untuk 3.2. Ada apa soalan sampai sini? Tak ada, sir. Tak ada. Boleh faham, eh? Okay. okay. Awak kena tengok baliklah video yang apa nama ni uh, kuliah kita yang sebelum ni untuk peringkat awal pada 3.2 ni, eh? Baik. So, untuk seterusnya 3.3 So untuk 3.3 ni kalau ikut uh, dia tak tak dia akan cover dalam apa nama ni dalam uh, apa ni dalam tutorial tapi saya ingat saya akan kuliahkan jugalah eh. Tengoklah macam mana kalau ni mungkin saya rekod awal untuk awak tengok dulu Kalau tak saya kita, kita akan cover hari Khamis lah Sebab kalau ikut jadual kita sepatutnya minggu ni kita dah masuk array ha. Saya pun ingat yang dah masuk array tu juga sebab nanti awak akan uh, dapat soalan assignment dah ni minggu depan Eh? Okay. So tak apa. Apa-apa kalau saya record dulu saya akan explain dalam kuliah recording lah. Eh? Okay. Untuk part ni. Sebabnya part ni. Uh, dah. Ganjau pula. Ah, uh, early. Okay. So untuk part ni. Uh, sebenarnya control search ni kita dah belajar dah. Uh, sequence. Kita ada sequence. Selection dengan apa nama ni. Uh, looping untuk sequence ni pun tak ada masalah kita dah buat lah. Ha, Mali tadi pun kita dah tengok dah apa nama ni simple program sequence dan sebagainya. So kita nak tengok lah macam mana uh, bentuk structure kalau sequence dia punya coding dia macam mana. Kalau uh, selection dia punya coding dia macam mana. Dia ada if, dia ada else. Kemudian kalau looping dia ada while apa semua tu macam mana cara nak loop dia. Okay. So saya rasa benda ni tak ada masalah. Yang penting awak kena faham structure tu dulu. Eh, kena tahu structure ada apa Looping macam mana Selection macam mana Kena tahu yang tu kena faham dulu Okay So saya rasa Kalau tak ada soalan Kita stop sampai sini InsyaAllah kita akan sambung uh, Dalam next lecture kita Hari Khamis nanti uh, Tekan mid jugalah eh. uh, Untuk bahagian ni Kalau ni saya record dulu Saya akan pass untuk awak nanti So Terima kasih banyak uh, Saya harap awak oh, tengok balik lah eh, Video-video kuliah Yang mana yang saya bagi dekat awak tu Yang saya letak dalam eh uh, WhatsApp tu dan juga boleh tengok dalam saya punya uh, channel. Dan nanti saya share dengan awak juga uh, ada satu channel daripada pencerah saya uh, hey, mati Johor ke mana ke. Uh, dia memang rajin lah buat video pendek explain pasal uh, content kita dalam YouTube dia. Nanti saya share boleh jumpa tengok juga. Okay So saya rasa itu saja. Terima kasih banyak. Jangan lupa isi attendance uh, uh, kuliah untuk pagi ni eh. Okay, so terima kasih. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi hari Khamis. Untuk kelas saya tutorial macam biasa. Kita meet sekejap lagi. So terima kasih. Assalamualaikum. Thank, you sir. Oh, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, Thank you. sama. juga jika lewat, semua. Thank you, sir. Ya, sama. Thank you, sir.